Wih, gue tengok. Kenapa? IG, tajuk apa IG tu? Yang lain. Okay, apa dia? Kak Bidah suara ni tu. Mana kak ni? Lagi. Nak tambah barang ni? Yalah tu je pun, tak lah. Bila buat ayam ni? Malam ni? Ya Allah, dia sangkut. Ni boleh balik ni, nanti hangus. Apa nak arang ke sini je? Ya, semua masuk bawah ni. Ni balik. Aku dah tulis habis. Boleh letaklah sosis tengah-tengah. Tunggu terbang pula. Tapi kalau tak ada awal tu yang senapak. Tak tahu. Banyak ayam kokok begini.